Sepohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya. Dari Abu Umamah radhiyallahu an, dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya, doa apa yang paling didengar oleh Allah? Beliau menjawab, doa pada waktu malam yang akhir dan setiap selesai solat wajib. Dan ini disebut dalam riwayat yang sahih. Baik. Begitulah kita, ikhwan. Masalah kita pun sama juga macam ni. Kita lepas solat adbari as-salawatil maktubah ini, selepas daripada solat had 5 ni, dia itu diterima waktu kita berdoa makbul, mustajab. Tapi masalah kita tak berdoa. Jarak di antara awal waktu pertengahan atau di hujung, saya berjemaah atau saya bersendirian? Ya. Sahabat kata masa berdoa. Para ulama kita sebut, ikhwan, di antaranya yang sebut kepada Imam Ibn Qayyim dalam kitab dia Ada' wa Dawa. Imam Ibn Qayyim kata apa, ikhwan? Dia kata tentang Imam Ibn Qayyim kata ada 6 waktu kita berdoa yang mustajab. Dan Imam Ibn Qayyim kata, kita perhatikan dalam doa kita ini 4 perkara. Satu, dia kata bila kita baca doa, dia kata masa kita baca doa, Ibn Qayyim kata, masukkan hudurul qalbi, masukkan hati kita dalam doa, hadirkan hati. Satu. Yang kedua, dia kata apa? Dia kata kita menghimpunkan kita punya tumpuan dalam makhluk kita, dalam benda yang kita pohon pada Allah. Kita tidak tidak lalai, otak kita tak ke sana, kita fokus. Yang ketiga, Imam Ibn Qayyim kata kita perhati kepada waqtan min awqatil ijabah. Kita perhati pada waktu yang dalam nas kata ini waktu yang mustajab. Dan yang keempat, dia kata bila kita doa dengan khusyu'an minal qalbi, hati kita khusyuk, kemudian hati kita ini merendah pada Tuhan, kita merasa rendah, kita merasa hina, dan kita tersimpuh dengan bahasa kita begitu lemah lembut di hadapan Tuhan. So perhati pada 6 perkara ini. Satu, dia kata sepertiga malamnya akhir. Dua, masa orang azan, itu ada doa yang mustajab. 3, masa orang kamat. Keempat, selepas daripada solat 5 waktu. Selepas daripada solat 5 waktu, maknanya lepas bagi salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu satu pandangan. Tapi ada juga pandangan kedua. Dia kata adbar ni bukan makna lepas semayang, di hujung semayang, dubur. Dubur solah ni, adbar itu plural daripada dubur. Dubur solah, dubur bermakna ujung semayang, bukan lepas, ujung. Ujung ni apa dia? Lepas bagi tahiyat, lepas baca tahiyat. Lepas baca tahiyat sebelum bagi salam, itulah dubur solat. Itulah penghujung solat. Maka di situ ada doa yang mustajab. Tetapi ada juga ulama kita tak terjemah dengan makna dubur itu lepas bagi. Ibn Taymiyah mengekalkan pandangan dubur itu dengan makna ujung solat, bukan lepas salam. Kita masih dalam kondisi solat, di ujung. Dah habis dah fil alamin innaka hamidum majid. Ujung nak bagi salam di situ ada doa yang makbul. Kalaulah kita berpegang dengan pandangan yang kata lepas bagi salam masih ada doa yang makbul, so tentulah doa yang makbul itu doa kita dengan Tuhan. Sebab kita tak jumpa petunjuk Nabi maupun sahabat
lepas sembahyang 5 waktu baca doa beramai-ramai secara jama'i itu dibuat secara rutin. Jadi tak ada petunjuk seperti itu. Jadi kerana itu, faham kata dubur itu masih dalam solat lagi, itu nampaknya lebih selamat. Itu nampaknya lebih selamat, lebih jelas daripada kita kata lepas bagi Assalamualaikum, Assalamualaikum. Dan Ibn Qayyim kata, lagi satu doa makbul masa bila? Dia kata, indal su'ud al-imam yaumal jumu'ah, masa imam duk naik ke atas mimbar nak baca khutbah tu, masa imam bergerak naik ke atas tu, di situ ada doa yang mustajab sampailah selesai habis semua. Dan dia juga kata akhir satu saat selepas daripada solat asar pada hari Jumaat. Itu perkataan Imam Ibn Qayyim. Tapi kita begitulah, lagi sekali saya katakan, kalaulah lepas solat itu termasuk waktu yang mustajab doa, lagi sekali kita juga buang masa kita juga kesempatan. Kalau kita jemaah, Ya. itu okey kan? Tak bagi salam terus sampai imam, kita doa dulu. Lepas habis doa baru kita beri salam. Ataupun kita kena beri salam kepada imam. Sahabat maksudkan ini adalah solat 5 waktu lah. Baik. Kalau kita solat 5 waktu, imam bagi salam, Assalamualaikum warahmatullahi. Baik. Allah Ta'ala yang maha mengetahui, wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Allah Ta'ala yang maha mengetahui as-shawab, itu kebenaran. Kalau imam bagi salam, imam kita dah masuk separuh daripada doa, imam bagi salam. Allahumma inni as'aluka al-huda. Ada sambungan dia kan? Wa tuqa. Imam kata Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, maka sunnah mengajar kita bagi salam. So jangan kita habiskan doa itu, nanti kita dianggap tidak mengikuti imam yang dilantik. Kerana pesan Nabi dalam riwayat Bukhari Muslim, innama ju'ilal imam liyu'tamma bihi. Dan dalam satu riwayat, fala takhtalifu li imam. Dijadikan imam untuk diikuti, jangan kamu berselisih dengan imam. Termasuk sujud, imam sujud, akhir imam angkat kepala. Kita masih duk baca doa. Tadi kita baca doa, pasal imam tak angkat lagi. Doa kita tak habis lagi, imam dah Allahu Akbar. So kita mesti angkat kepala kita. Kalau tidak, kita khilaf dengan petunjuk kekasih Allah Jalla wa'ala. So kita jangan sambung doa kita, melainkan kita terus bagi salam. Boleh sahabat? Baik. Yang kelima. Baik, doa yang mustajab lagi ada pada tempat mana ikhwan, iaitu antara azan dan iqamah. Di sini dia masuk sekali. Kalau Ibn Qayyim tadi dia asin azan satu, iqamah satu. Maka penulis ni dia himpun sekali antara azan dan iqamah. Azan, lepas itu ada doa azan kan? Kita dengar asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, kita diajak sambut asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Masih kita baca doa lagi, adzan lagi. Dan isteri Nabi dalam hadis yang mauquf, bila masuk aja waktu maghrib, dia ada memperuntukkan doa yang dia kata aku pernah dengar daripada Nabi. Nabi mengajak doa tiap-tiap maghrib, dia akan baca doa tu. Dan dalam masa yang sama dia akan sambut suara azan yang sedang berkumandang. Baik. Iaitu sabda Nabi, la yuraddu du'a bainal azani wal iqamati. Doa yang diucap antara azan dan iqamah tidak akan ditolak. Dan juga sabda Nabi, thintani la turaddani au aqalla ma turaddani ad-du'a'u 'inda an-nida'i. Ada dua doa yang tidak akan tertolak atau hampir tidak akan ditolak, iaitu doa saat azan dikumandangkan. Jadi kita tak perlu bimbang kerana telah ada petunjuk Nabi nak baca apa masa tu. So kita ambil pada petunjuk Nabi. Dan dalam buku kita ni pun ada doa masa azan nanti nak baca apa, ada sampai pada bab dia.
Untuk permulaan ini kita tahulah itu saat doa makbul. So orang azan, kita jawab. Lepas tu kita ada doa wasilah. Dah habis tu, kita masih boleh berdoa dengan doa kita sendiri sementara kita nak tunggu iqamah. Kalau ada orang nak buat sembahyang qabliyah apakah, silakan. Bagi yang tak mau sembahyang qabliyah, macam maghrib, macam isyak, macam asar, dia tidak termasuk sunat qabliyah yang muakkad. Siapa nak buat boleh buat, tapi dia tak dituntut. Jadi yang tak buat ni boleh duduk dan boleh bermunajat kepada Allah. Di situ ada bahagian yang makbul. Yang keenam, doa yang makbul ketika bertemu musuh. Tentulah musuh di sini musuh Islam, ikhwan, bukan musuh kita. Kalau musuh kita banyak doa makbul. Kita kata pelak ni aku jumpa dah, alhamdulillah, angkat tangan dah. Ni musuh Islam. Musuh Islam ni. Maknanya ketika bertemu musuh ni bila, ikhwan? Di medan pertempuran. Pohon kayu daunnya rimbun, lebat bunganya serta buahnya.